Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP meletakkan sebanyak 54 cadangan inisiatif spesifik dalam permohonan bajet 2024 yang akan dibentangkan pada 13 Oktober kelak. Menterinya Dato' Iwan Benedict berkata KUSKOP berharap akan mendapat tambahan peruntukan berbanding bajet 2023 sebanyak RM732 juta. Jelasnya cadangan inisiatif terbabit antara perkara penting yang telah diambil kira daripada pemegang taruh, penjaja koperasi usahawan mikro, kecil dan sederhana. Kita telah mengemukakan secara spesifiknya 54 inisiatif, cadangan inisiatif. Satu jumlah yang besar, lebih kita cadangkan jumlah peruntukan yang lebih besar daripada yang kita cadangkan untuk tahun ini. Tahun ini kita dapat keseluruhannya 732 juta, dan selepas mengambil kira input-input daripada pelbagai stakeholders di seluruh negara, kita telah menampilkan 54 cadangan inisiatif dengan jumlah permohonan bajet kementerian yang lebih besar daripada 732 juta. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan majlis perasmian kampus ketiga cawangan Institut Keusahawanan Negara Berhad INSKEN di bangunan Sarawak Plaza hari ini. Beliau bagaimanapun tidak mendedahkan berapa jumlah sebenar permohonan peruntukan, sebaliknya yakin jumlah diperolehi pada bajet 2024 kelak adalah lebih baik. Tambahnya, hanya Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim sahaja yang tahu dan akan memutuskan jumlah yang akan disalurkan kepada kementerian. Menurutnya, antara perkara yang ditekankan dalam cadangan inisiatif bajet 2024 ialah mengembangkan program di bawah agensi INSKEN. Selain itu, katanya Sabah dan Sarawak antara wilayah yang diberi fokus tambahan dan penganjuran program di bawah INSKEN. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Muhammad Firdaus Azharuddin berkata, modul latihan INSKEN tertumpu kepada peralihan kepada pendigitalan bagi memastikan para usahawan berkembang selaras dengan teknologi masa kini. Beliau memberi contoh untuk kecerdasan buatan AI dalam pembayaran, usahawan perlu mendigitalkan perniagaan mereka dalam pengurusan dan bahagian yang terlibat. Mengenai program perasmian cawangan ketiga kampus INSKEN Sarawak adalah untuk memberi akses yang lebih mudah dan cepat kepada usahawan di negeri ini mendapatkan bantuan latihan dan bimbingan. Inisiatif pembukaan cawangan INSKEN di Sarawak adalah sejajar dengan saranan Kerajaan Persekutuan bagi menggilap bakat usahawan mikro melalui latihan dan penyampaian ilmu. Ikut kami, saya baca E-Akbar, News Sarawak Tribune dan Suara Sarawak di telefon pintar. Register free app STSS eBay for now.